Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang di channel saya di youtube.com/AzrilNazli alias. Dan jika anda tiada akaun Binance, boleh klik di description di bawah video saya ini. Boleh klik dan daftar di bawah saya. Jadi hari ini saya nak bercerita bagaimana nak menambahkan pendapatan anda menggunakan teknik staking. Dan saya memilih coin BNB. Kalau anda daftar Binance, dekat bawah ni dia akan tayangkan harga terkini top 3 coin kat dunia ni. Sebelah kanan ni Ethereum, tengah-tengah ni Bitcoin, tapi belah kiri ni nampak tak BNB, iaitu dinamakan Binance Coin. Jadi yang kelebihan menggunakan Binance Coin ni, dia banyak utility. Jadi saya menganggap BNB ni macam saham lah, dan of course lah saya nak maksimaskan profit daripada BNB ni. Jadi jika anda tidak berdagang, anda hanya beli BNB tapi nak buat peram saja, ini teknik dia untuk anda. Ini bukan untuk trade lah. Jadi ada dua cara untuk menyimpan BNB. Anda boleh klik more kat sini. Salah satu cara ialah anda boleh menyimpan menggunakan teknik BNB Vault. Ini mudah. Maksudnya anda boleh simpan dan tiba-tiba anda nak jual pun senang nak redeem. Redeem tu mengeluarkan daripada simpanan lah. Jadi kita klik kat BNB Vault ni. Kita boleh stake. Anda boleh tick auto subscribe dan stake berapa banyak BNB yang anda ada. Klik maksimum. Saya tak ada BNB sebab saya dah simpan tempat lain. Anda kena klik I have read the and agreed the Binance Saving Service Agreement dan klik stake. Jadi apa yang anda dapat? Anda akan dapat dalam bentuk BNB yang anda simpan, dia akan return lagi BNB, dan juga dia akan bagi anda coin TLM. So anda akan dapat dua coin, BNB juga TLM. Sebanyak kat sini lah. Ini salah satu cara, BNB Vault. Satu lagi cara yang saya suka ialah staking. Klik staking. Jadi kat sini saya akan search BNB. Okay, BNB. Ini cara kegemaran saya, staking. Return dia 14.79% ikut hari. Dan kat atas ni adalah dia punya indikator sama ada produk ni ada ke tak ada. Sekarang ni dah sold out 30 hari. 60 hari simpan, return dia 16.49%. 90 hari, 19.79%. Dan anda perlukan 0.1 BNB untuk boleh melabur dalam staking. Ini kegemaran saya sebab dia kurang risiko. Okey. Ini staking lah. Satu lagi ialah liquid swap. Yang ni saya tak pernah cuba tapi return dia boleh tahan juga tinggi 30%, tapi risiko mungkin tinggi lah kan. Kita boleh contohnya kalau saya ada BNB. Yang ni anda kena bacalah Binance liquid swap. Saya tak pernah cuba jadi saya tak boleh cerita apa pengalaman dia. Dan katakan saya nak invest BNB yang saya pegang ni dekat pair coin yang saya rasa tengah hot lah kan. Contohnya saya mengassume ramai orang membeli USDT menggunakan BNB, ataupun kita tengok pair coin yang ada dalam ni, Uniswap, Sushi Dot, BNB BUSD pun cantik. Contohnya BNB BUSD dan saya ada BNB contohnya. Okey. Kalau dia ada bagi tahu dia ada tiga jenis swap sepatutnya saya kena ada 50-50 lah, ada BUSD. Yang ni katakan